kita pergi pada ayat 264 terlebih dahulu. Pada ayat 264 Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menghilangkan pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan si penerima, seperti orang yang menafkahkan hartanya kerana riya kepada manusia dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari kemudian. Maka perumpamaan orang itu seperti batu licin yang di atasnya ada tanah, kemudian batu itu ditimpa hujan lebat, lalu menjadilah dia bersih tidak bertanah. Mereka tidak menguasai sesuatu pun dari apa yang mereka usahakan, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang kafir. Baik, pada ayat ini secara ringkasnya, kalau kita boleh ambil yang terkait dengan ringkasannya terlebih dahulu, kita lihat yang pertama pada ayat ini Allah menyeru kepada orang beriman. Ini seruan kepada orang beriman. Apakah seruan kepada orang beriman? Jangan sesekali membatalkan ataupun menghilangkan pahala bahagian sedekahmu itu. Jangan hilangkan. Dengan cara apa? Dengan cara kamu menyebut-nyebut, sebut-sebut, ataupun dengan cara kamu sakiti perasaan orang yang kamu beri itu. Dengan cara apa? Dengan cara salah satunya adalah dengan menunjuk-nunjuk, riya, menunjuk-nunjuk kepada orang lain. Kerana tak ada orang pun yang suka kalau dia mendapat sesuatu pemberian lalu orang lain menunjuk-nunjuk kepada orang lain bahawa sayalah yang telah membantunya, sayalah yang telah menolongnya, sayalah yang telah sekian. Dan itu bab perasaan. Sebab itu ada orang, kita hati-hatilah, kita tak nak buat perkara itu, riya, dan juga mereka ini melakukan amal itu seperti tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga hari akhirat. Maka Allah mengatakan dalam ayat ini, perumpamaan mereka yang melakukan perkara ini, sedekahnya itu hilang seperti apa? Seperti mana batu licin yang di atasnya terdapat tanah. Lalu batu licin yang terdapat tanah di atasnya itu ditimpa oleh hujan yang lebat, dan apa yang terjadi? Maka bersihlah batu-batu itu, bersihlah tanah yang berada di atas batu itu oleh kerana ditimpa hujan yang lebat. Maka sebab itu Allah bagi tahu, dalam keadaan kamu memiliki harta, ketahuilah sebenarnya kita ini nothing, kita tidak ada apa-apa, kita tidak memiliki apa-apa pun, kita is nothing. Allah bagi pinjam segala-galanya. Sebab itu di hujung, ketika mana dibuka dengan seruan orang yang beriman, di hujung diajar lagi kepada kita supaya ketika mana melakukan amal yang baik ini, kita lakukan kerana Allah Subhanahu wa taala, lakukan kerana keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana kita tidak mahu melakukan sesuatu amal seperti amal ataupun sesuatu perbuatan yang dilakukan oleh orang kafir, orang yang ingkar. Maka orang yang begini, inilah balasannya, iaitu harta ataupun pemberian mereka itu nothing, tak ada apa-apa pun. So ini adalah secara ringkas yang dapat kita nukilkan daripada Al-Aisar ini, daripada pelajaran pemahaman kita. Dan kalau kita lanjutkan lagi kepada Al-Aisar, dijelaskan lagi kepada kita, setelah Allah memotivasi untuk bersedekah dan mengingatkan mereka hal-hal yang dapat membatalkan pahalanya. Alam ayat yang lepas Allah dah memberikan kita motivasi supaya memberi dengan diberikan lipatan kali ganda, dan kemudian diberikan juga peringatan supaya pemberian itu tidak diikuti dengan perkataan yang menyakitkan. Sebab itu qaulun ma'ruf. Dan di sini disambung lagi, hal yang dapat membatalkan pahala itu adalah seperti menyebut-nyebut sedekah itu dan kata-kata yang menyakitkan hati orang yang menerimanya. Allah
menyeru kepada hamba yang mukmin. Ini seruan kepada orang yang beriman. Dan kita bila baca ya ayyuhallazina amanu, kalau kita fikir dan kita renung balik, adakah saya orang yang beriman? Dan kalau saya orang yang beriman, maksudnya saya kena terasa dengan ayat ini. Apakah larangan kepada mereka? Dilarang untuk mereka merosakkan sedekah mereka dan membatalkan pahalanya. And dengan la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Janganlah kamu menghilangkan pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan si penerima. Dengan menyerupakan atau menyamakan kondisi batalnya sedekah itu dengan kondisi sedekahnya orang yang menunjuk-nunjuk yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. And apa yang dilakukan oleh orang yang beriman, sekiranya kamu melakukan perkara tersebut, and dia seakan-akan Allah menggambarkan apa yang kamu buat itu seperti mana orang yang memberi dalam keadaan riak dan mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, nothing kan. Dan kalau kamu mengaku kamu beriman tapi kamu boleh sakitkan hati orang, kamu boleh sebut-sebut pemberian kamu, that's what you do. Apa yang kamu lakukan itu begitulah seperti mana kondisinya orang yang ria, orang yang tidak beriman ketika mana mereka memberikan harta mereka. Yang kedua-duanya keadaan itu sama batalnya, dan maksudnya nothing, tak ada dapat pahala pun daripada bahagian sedekahnya itu. Kita cakap tentang pahala. Seperti orang yang menafkahkan hartanya kerana riak kepada manusia dan tidak beriman kepada Allah. Itu yang kita dah sebut tadi. Seperti orang yang menafkahkan hartanya kerana pamer kepada orang lain dan tidak beriman kepada Allah dan hari akhir, dan membuat perumpamaan bagi batalnya sedekah orang yang mengiringi sedekahnya dengan menyebut-nyebut dan menyakiti orang yang diberinya, atau bersedekah kerana melihatkan kepada orang lain, atau sedekahnya orang kafir yang tidak beriman kepada Allah dan hari akhir, seraya berfirman kamathali safwanin alaihi turab. Apa yang mereka lakukan itu, maka diberikan perumpamaan. Perumpamaan dia seperti apa? Batu yang licin, di atasnya ada tanah. Batu licin. Kalau batu yang mungkin ada kerak-kerak tu, mungkin kalau ada tanah dia boleh lekat lagi. Ni batu yang licin, di atasnya ada tanah. Kemudian batu itu ditimpa hujan lebat, lalu menjadilah dia bersih dan tidak bertanah. And ditimpa hujan lebat, batu yang kita nampak ada tanah tadi, yang kita tengok, oh kalau ada orang mungkin dia menanam sedikit-sedikit, dia letakkan biji benih dan sebagainya di atas itu, dengan banyaknya biji benih contoh kan. Lalu bila melihat keadaan itu dia rasa gembira, tapi tiba-tiba Allah turunkan hujan, lalu batu yang licin itu, yang ada tanah di atasnya itu, kemudian turun hujan lebat yang menghilangkan semua tanah di atasnya. Jadi tinggallah batu yang licin itu, tidak meninggalkan sesuatu yang bermanfaat bagi pemberi sedekah pada hari kiamat nanti. Nothing pada hari kiamat. Sebab itu kita tak nak kita buat amal, kita rasa kita dah dapat, kita dah rasa kita kumpul banyak, tapi rupa-rupanya mana apa yang saya kumpul dulu? Nothing kan. Jadi macam cerita Piramli kan, masuk dekat dalam poket kan, masuk duit. Rupa-rupanya masuk duit, poket bocor kan. Cek balik, duit dah tak ada dah. Rupa-rupanya nampak masuk macam dalam poket, masuk dalam kocek, tapi bila kocek bocor, bila poket bocor, rupa-rupanya dah tercicir entah ke mana-mana. Oh, ruginya kan. Maka di sini Allah beri gambaran seperti mana orang yang melihat ada batu dan juga tanah, kemudian turun hujan lebat, licin, habis tanah tadi. Allahu Akbar. Sebab itu kita tak nak melakukan sesuatu perkara yang sia-sia. Allah berfirman lagi, la yaqdiruna ala syai'. Ketahuilah kita ni tidak menguasai sesuatu pun, tidak mendapatkan sesuatu daripada amal sedekah itu. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang kafir. Allah tidak menunjuki kaum yang kafir kepada apa yang dapat membahagiakan, dapat menyempurnakan mereka, disebabkan kerana kekafiran mereka, kerana keingkaran mereka kepada Allah Subhanahu wa taala.